Jika diimbau episod 1994, Sukan Asia di Hiroshima merupakan titik tolak bermulanya ledakan isu rasuah bola sepak di media masa. Dan individu bertanggungjawab mengetengahkan isu ini buat khalayak adalah Tony Maredas, yang ketika itu wartawan sukan untuk sebuah akhbar berbahasa Inggeris. Mungkin Tony ada rasional beliau sendiri untuk membawa isu tersebut buat perhatian peminat bola sepak tanah air. Dalam rasuah, apa yang perlu dibuat, harus dibuat. Kita tidak boleh tunggu masa, tidak boleh tunggu keadaan. Kalau itu adalah satu ancaman untuk kita, kita harus hapuskan. Pada masa itu saya buat liputan Hiroshima Asian Games 1994. Tak berapa ingat, dah berapa tahun. Sekarang saya ingat dah 5-6 hari masa itu pun dah bermula. Masa itu bila I call back office di Kuala Lumpur, ada beritahu ada 3 pemain yang akan ditahan kerana rasuah. So antara 3 pemain, nama Chong disebutkan. Chong King Kong merupakan seorang pemain Pulau Pinang yang ketika itu juga salah seorang tunggak utama skuad kebangsaan. Bermain di posisi pertahanan, King Kong dilihat aset bagi memastikan kejayaan skuad negara di Tamasha Sukan Asia di Hiroshima. So masa itu ada satu grup atlet yang dah habis dia punya event tu. So dia dihantarkan dengan atlet tu. So dia balik ke KL, terus di kapal terbang ke Penang. Dan bila dia tiba di Penang, lepas tu kita dengar khabar dia terus ditahan di airport juga. Dia salah seorang daripada first choice defender. Yeah. Dan dia dikenakan tindakan sedemikian immediately. Macam mana dengan moral pasukan? Saya rasa sudah tentu moral dan pun suasana di antara pemain tu dah lain. Dah sampai tahap ini, polis dah pun dah membuat siasatan, pun ada senarai nama. So apa lagi, adakah ini akan besarkan lagi? So saya rasa mereka dia bukan moral tapi confidence level, dia spirit, you know, maybe was affected. Bukan saja moral yang terjejas, namun sudah tentu syak wasangka dan 1000 persoalan menyelubungi skuad negara ketika itu. Kesudahannya, skuad negara pulang hampa tanpa mendapat keputusan yang didambakan. Tahun 1994 adalah tahun pertama liga menjadi liga profesional secara penuh-penuhan. So tahun pertama kita dah dapat berita-berita ya, mengenai rasuah. Bila kita jadi profesional, kebanyakan player tidak dididik bagi tahu apa tu profesional, apakah cara profesionalism. Gaji tidak dibayar, itu adalah satu sebab yang penting. Masa tu juga banyak pemain jadi glamour. Kalau girlfriend mesti artis, mesti penyanyi. So maintenance high. Tapi akhir dia mereka tidak dibawa ke mahkamah. Saya rasa tak cukup bukti. So apa yang kita buat dengan bukti yang ada tu, mereka ban the player. Dan yang lain satu itu is R&R. Sehingga kini, masih sukar untuk mendapat komen pemain-pemain yang dikaitkan dengan isu tersebut. Pasukan Kedah adalah pasukan paling menonjol ketika itu dan pasukan paling terjejas akibat terdedahnya isu rasuah bola sepak. Robert Albert, jurulatih Kedah ketika itu, mungkin ada jawapannya. Of course, my heart says these players will not go behind your back. But apparently they did, and 94 it showed that they did indeed. And that was, to me, the biggest blow in my career. Were you actually involved in the 1994 investigation? No, but I have been involved in a different way. And I never knew this, but the police shadowed me for 2 months. You were being followed? For 2 months in Kedah. And I never knew this. When I left Kedah, I went to Singapore.
my assistant coach, who was with me in Kedah, he got to know this through the police that they followed us, and they knew everything about us because they said Kedah was too successful, so they start suspecting us. Kedah memang digeruni pada awal dekad 90-an. Kejayaan menjuarai Piala Malaysia ketika itu menjadikan mereka kuasa besar bola sepak negara. Dan dominasi mereka di bawah bimbingan Robert Albert membuahkan sokongan padu bukan sahaja dari penyokong Kedah, malah peminat bola sepak seantero negara. Actually, what happened there, we played one match in Singapore also. And after that match, my players were caught by the police for doing the match fixing. When that was the case, we lost another title. If Kedah should have won the match in Singapore, Kedah should have won the league for 3 years in a row. Would you say you are betrayed by your players then? Yeah, definitely. You're betrayed. I was furious with the players, angry. I couldn't face them. They were in jail. Police asked me to go there. I couldn't. I cried. For any coach, it's a learning lesson as well. I've learned, I've seen now. I think I know more about match fixing and I can use this for the new generations. Kita tahu dia macam mana ikhlasnya dia sebenarnya untuk memartabatkan bola sepak dalam negara kita, tapi sebaliknya yang berlaku dekat sini. And that cost me, like you said, integrity, it cost me my name, it cost me a lot of money. So I wanted to sue all these players and make sure that I got my money, because this was done beyond my back. The lawyer company that took my case, the next day they came to know that people should go after me. So I should need police protection every day. So I said, we drop the case. I don't want to live with police protection because people are going to target me. I mean, the network of these people is so high in society. So it's difficult to fight as a single person. Tadi kita dengar ketelusan Karl-Heinz Wegang, jurulatih dari Jerman. Kini lihat saja pengakuan jurulatih dari Belanda ini. Sekiranya sekelumit kejujuran dan keikhlasan Robert Albert ini dapat jadi ikutan jurulatih lain, bola sepak negara sudah tentu akan di tahap yang berbeza. In those days, they targeted mainly the players that were established. After that, they have started to work with very young players. Now the network who are not exposed yet. So, but there are certain talents out there. Yeah. And many of these bookies are actually ex-players. Bekas pemain? Mereka dalang sebenar? Sejujurnya, saya mengharapkan agar hati ini tidak percaya apa yang Robert Albert ungkapkan tadi. Namun saya tidak mampu nafikan kenyataan beliau ini mungkin ada kebenarannya. Jika ini realiti sebenar bola sepak Malaysia, satu antidot berdos tinggi amat-amat diperlukan. When I look at my son and he loves football and he hears all the stories, I'm afraid that they lose interest in football. Yeah. Do you live in fear in any? No. I'm not living in fear. My job is not only as a coach to make players better, but also to make better personalities. The job of a coach is not only on the field, it's also off the field. And if I can contribute even to make one player not getting involved, it's already a good thing. Robert Albert masih lagi aktif memberi hikmatnya dalam bola sepak Malaysia. Ini bukti bahawa biarpun dengan apa yang telah berlaku, beliau masih optimis bola sepak Malaysia mampu mencapai potensi sepenuhnya. Tetapi dengan potensi yang ada, mengapa gejala ini masih berterusan? Dan adakah sasaran kini sudah berubah? Misi dekripsi akan diteruskan.